Kepekan Kuala membeli bingkai. Sayang pesanan terlupa sudah. Webinar bermula tirai dibuka dengan aluan madah yang indah. Selamat pagi dan salam perpaduan kepada semua yang bersama kami pada pagi yang indah ini. Saya Cikgu Indra Devi Krishna Sami dari AJKT Pengkalan Baru yang bersuah lagi melalui webinar fasa ke-7 ini. Seterusnya, saya ingin memperkenalkan rakan-rakan seperjuangan saya yang menjadi nadi penggerak di sebalik tirai untuk menjalankan kelas pada hari ini dengan lancar dan jayanya. Mereka terdiri daripada Puan Parimalah Wadi Belu, penolong PPD Unit Sumber Teknologi Pendidikan. Encik Gunalan Raja Girudan, penolong PPD Unit Pemulihan Khas. Guru Besar SJKT Kampung Kolombia, Puan Pushparadah Perumal. Guru ICT SJKT Noah Skortia satu, Cikgu Danish Balakrishnan, Puan Sarala Krishnan, Guru ICT, EJKT Kampung Tulsaman dan Ayat Tawar dan Encik Khaled Selvan, Guru Penolong Kanan EJKT Kampung Columbia. Tambahan lagi, kami juga merakamkan ribuan terima kasih kepada pengurusi Kesatuan Kebangsaan Guru-guru Sekolah Tamil Malaya Merangkap Guru Besar SJKT Bagan Serai. Encik R.P. Jayagobalan yang sentiasa memberi sokongan dan dorongan dengan penuh semangat dalam menjayakan webinar ini. Dengan bangganya, webinar Sudar Oli Walai Oli melangkah fasa ketujuh dan mendapat sokongan dan kerjasama daripada pihak kerajaan dan juga pihak bukan kerajaan. Webinar Sudaroli Walaioli juga telah mendapat sokongan daripada pihak Kementerian Sumber Manusia Malaysia iaitu yang berhormat Dato' Sri M Saravanan bagi menjayakan lagi webinar demi membantu murid-murid di seluruh Malaysia. Kami juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada Jabatan Pendidikan Negeri Perak dalam merealisasikan aspirasi webinar yang dirancang dan dijalankan sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan ini. Ucapan terima kasih yang telah terhingga diucapkan kepada Pejabat Pendidikan Daerah Ilir Perak, Pejabat Pendidikan Daerah Bagan Datu, Pejabat Pendidikan Daerah Manjung, EDD Malaysia serta badan-badan bukan kerajaan iaitu Pertubuhan Kesusastraan Baradi Manjung Perak dan Mind App Sendrian Berhad yang terus memberi sokongan dan kerjasama dalam menjayakan usaha kami ini. Kami juga mendapat sokongan dan sambutan daripada media elektronik Ntamil dan Anegan.com <tuh>. dalam menjayakan webinar fasa ke-7 ini. Baiklah murid-murid, sebelum memulakan webinar pada hari ini, saya ingin memberitahu dan memberi penekanan kepada anda tentang beberapa syarat yang perlu anda ikuti sepanjang pembelajaran hari ini. Syarat yang pertama, murid-murid diminta menggunakan bahasa yang sopan untuk menaik komen ataupun pandangan yang positif anda di kotak mesej. Kotak mesej merupakan ruang menaik soalan sekiranya anda menggunakan mempunyai keraguan sahaja. Syarat kedua pula, murid-murid jangan menaik sebarang emoji atau message yang tidak berkaitan dengan pembelajaran hari ini. Syarat ketiga pula, sekiranya murid-murid ingin mengajukan soalan, diminta menyenaraikannya pada sehelai kertas dan boleh menaik di kotak mesej pada sesi soal jawab yang akan dibuka pada akhir sesi nanti. Murid-murid, Pasti akan mendapat, mendapat jawapan bagi soalan yang ditujukan daripada guru kami pada akhir sesi soal jawab. Syarat terakhir, murid-murid jangan kerap bertanya link Google Form semasa kelas pembelajaran berlangsung. Murid-murid diminta tunggu sehingga kelas pembelajaran tamat. Sekiranya terdapat murid-murid yang masih tidak mengikuti syarat-syarat yang telah dikatakan tadi kemungkinan besar anda akan disingkirkan dari webinar ini oleh admin kami nanti. Bagi memudahkan murid-murid mengikuti webinar tanpa gangguan kotak mesej, murid-murid perlulah membesarkan skrin anda. Akhir sekali, sila klik butang subscribe saluran kami dan klik butang pemberitahuan untuk melayari video kami yang akan datang nanti. Selepas webinar ini tamat, murid-murid akan diberi link untuk Google Form. Seperti biasa, anda diminta klik pada link yang diberikan dan menjawab kuis tersebut hanya sekali sahaja bagi seorang murid. Oleh itu, murid-murid dinasihatkan supaya menjawab kuis link tersebut dengan baik dan teliti. Seterusnya, saya ingin memperkenalkan Cikgu Arul Selvi Selosami yang merupakan guru bahasa Melayu di SJKT Kulim Kedah. Beliau juga merupakan guru cemerlang bahasa Melayu dan menjadi Jeyu Bahasa Melayu selama 22 tahun. Beliau juga salah seorang penceramah jemputan UPSR bagi mata pelajaran Bahasa Melayu. Pada pagi ini, Beliau akan memberi pendedahan kepada anda tentang peribahasa. Tanpa melengankan masa, marilah kita bersama-sama dengan Cikgu Harun dalam webinar pada hari ini. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Terima kasih diucapkan kepada Saudari Pengurusi Majlis, Cikgu Indra. Hai uh, murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu rasa semua sihat walafiat. Pada pagi yang ceria ini, kalian akan bersama cikgu untuk perkongsian ilmu yang bertajuk peribahasa. Okey. Peribahasa. Peribahasa merupakan tajuk yang begitu popular dan juga sudah sebati dengan kalian. Uh, kita mula belajar peribahasa sejak dari tadika lagi. Okay. Peribahasa merupakan susunan kata yang pendek. Kata-kata disusun dengan pendek, mempunyai maksud yang luas dan juga sedap didengar. Bila kita dengar peribahasa, bunyinya sedap dan mempunyai maksud yang luas. Itu yang dikatakan sebagai peribahasa. Okey. Kita tengok tujuan peribahasa ini dicipta, mempunyai falsafah hidup dan nilai moral yang tinggi. Setiap peribahasa mengandungi nilai moral yang tinggi dan juga menegur seseorang dengan sopan. Jika seseorang melakukan sesuatu kesalahan, kita hendak tegur dia, kita bolehlah menggunakan peribahasa. Okey, kita sedia maklum masyarakat Melayu sememangnya masyarakat yang beradab bersopan. Jadi, apabila menegur seseorang, bahasa yang indah digunakan agar peneguran kita tidak menyinggung Perasaan orang lain. Ha, itu yang dikatakan sebagai peribahasa. Kata-kata yang kita ungkap, kita tegur seseorang tetapi dia tidak rasa tersinggung. Ha, begitu indahnya bahasa Melayu, murid-murid. Jadi, -murid. okay. mempunyai maksud yang berlainan daripada erti perkataan yang terpapar. Bermaksud, apa yang kita nampak pada peribahasa ini bukanlah maksud Asalnya di sebaliknya dia ada definisi yang tersirat di sebaliknya. Contoh, cuba tengok di, di skrin. Anak emas. Anak emas ni bermaksud ada anak, kemudian ada, okey, emas. Anak emas. Ada tak anak yang dibuat aa, bayi yang dibuat daripada emas kita pernah jumpa. Tidak masuk akal kan, murid, tidak logik. Jadi anak emas ini aa, di mana aa, simpulan bahasa? Okey, yang menunjukkan maksud yang berlainan bukanlah anak tu dibuat daripada mata tetapi menunjukkan maksud tersirat yang berlainan itu yang dikatakan mempunyai maksud yang berlainan daripada erti perkataan yang terpapar. Okey, ini peribahasa. Okey, peribahasa seperti ibu. Ah, ni ibu, mak. Okey, kemudian kita lihat di bawah peribahasa ada simpulan bahasa, ada bidalan, ada pepatah dan perumpamaan. Ini tajuk-tajuk yang akan kita uh, belajar okay, pada pagi ini. Jadi peribahasa ni uh, yang tajuk yang utama. Seperti ibu yang bawah-bawah ni anak-anak peribahasa. Faham ya murid-murid? Okey kita ada simpulan bahasa di dalam pepatah dan juga perumpamaan. Jadi di bawah perumpamaan ini kita ada lagi banyak sub-sub topiknya. Contohnya kita ada kiasan, kita ada bandingan semacam dan sebagainya. Okey. Pertama sekali kita tengok simpulan bahasa. Bermaksud bahasa disimpulkan. Okey. Biasanya simpulan bahasa ni kita tengok skrin. Okey, mempunyai okey maksud yang berlainan eh. Tadi cikgu dah terang, sudah terang kepada kalian. Jadi simpulan bahasa okey contoh ada beberapa contoh di sini. Anak emas, buah tangan, curi tulang. Anak emas okay, berulang dua kali, eh, okay. Kaki ayam ada hati. Jadi nampak, nampak tidak murid-murid di sini semuanya ada dua, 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 dua kata. Okey, anak satu emas, kemudian buah tangan tidak panjang. Simpulan bahasa ni diungkapkan pendek. Okey, seterusnya. Okey. Cuba kita lihat. Yang ini pula, yang ini masih dikatakan simpulan bahasa nyawa-nyawa ikan. Ajar-ajar ayam, gila-gila bahasa, bau-bau bacang. Okey. Kita nampak tidak apa yang dipaparkan di sini adalah lebih panjang. Tadi di sini kita nampak ada dua dua dua, Okey, Yang ini ada tiga. Tetapi yang ini masih digelar sebagai simpulan bahasa sebab ada murid yang akan rasa keliru apabila ditengok mengapa yang ni panjang? Mengapakah yang ni uh, ada tiga uh, patah perkataan dan sebagainya? Jadi sebenarnya yang ini masih dua patah perkataan sebab kita mempunyai kata ganda. Kata ganda dianggap kita kira sebagai satu nyawa nyawa satu okey ajak ajak sama juga gila-gila dan bau-bau. Okey, faham ya murid-murid? Okey, seterusnya. Okey, contoh. Okey. Tulis simpulan bahasa yang sesuai. Okey, yang ini jawapan. Okey, di kotak biru. Ikat perut, titik peluk, sejuk hati. Okey, contoh. Cuba kita Ah, tanya diri kita, boleh tidak kita jawab soalan ni, okay? Menahan kelaparan. Kita tahan lapar. Okay, kita kata apa? Siapa boleh jawab, murid? Okay, bagus. Okay, ikat perut. Kita tahan kelaparan, kita kata ikat. Um, kita ambil tali ke apa, kita ikat. Okay, ah itu maksud dia menahan kelaparan. Hasil usaha sendiri. Ah, dia hasil usaha, dia berusaha, bekerja. Kita kata apa murid-murid? Tengok kotak biru tu. Jawapannya di kotak biru. Apa? Haa, ah, bagus. Titik peluh. Ah, ada peluh kan? Haa, ah, okey, bagus. Peluh tu maksudnya dia, dia berusaha, bekerja. Okey, seterusnya tenteram. Dia rasa tenteram. Okey, ah, tidak ada masalah. Dia tenteram. Okey. Yang itu simpulan bahasa kita panggil sejuk hati sejuk hati. Ah, ha, itu dia. Jadi, yang ini contoh. Ah, ha, okay. Jadi, kalian dapat jawab bermaksud kalian sudah masak dengan simpulan bahasa. Okey, cuba kita tengok. Okey, nampak tak ada gambar? Ah, ha, lihat gambar. Gambar ada gambar kaki, tapak kaki. Kemudian ada kaki, kan? Eh? Okey, jadi Amin berkaki ayam di kebunnya. Jadi, Amin berkaki ayam di kebun bermaksud cuba lihat kaki yang ada pada skrin tidak ada kasut nah ha. yang tidak pakai kasut orang yang tidak pakai kasut kita panggil kaki ayam ayam pakai kasut tidak tidak pakai kasut kan ayam mana ada kasut jadi berkaki ayam bermaksud orang yang tidak memakai kasut okey yang kedua Tengok gambar murid. Okay, ya. Ha. Kavita membawa buah tangan untuk adiknya. Dia bawa buah tangan. Tapi pada gambar ni ada ada buah? Tidak ada kan? Nah, ha. jadi buah tangan bermaksud hadiah. Kavita dia bawa hadiah. Nampak tu anak anjing tu. Okey hadiah yang tu lah buah tangan. Jadi ada murid yang dikeliru. Dia kata cikgu. Gambar ni mana ada buah cikgu tak ada pun. Ah ha, itulah simpulan bahasa. Dia membawa maksud tersirat yang berlainan. Sirat tu maksud dia uh, yang kita tak nampak. Maksud dia yang kita tidak boleh nampak. Ah ha, itu tersirat. Jadi buah tangan maksud dia hadiah. Okey. Seterusnya. Puan kalsum melahirkan cahaya mata yang comel. Cahaya mata yang comel. Ah ha, cahaya mata tu bermaksud nampak tak pada gambar? Ha, ada tak? Bayi ya, ha, bayi. Cahaya mata maksudnya anak. Ha, ada anak yang comel. Seterusnya. Okey. Cuba lihat gambar. Ada murid disuka tengok gambar. Dia lihat gambar dulu. Jadi di gambar ni menunjukkan ada beberapa orang pekerja bekerja dengan bertungkus lumus. Pak Abu mandi peluh untuk meneruskan hidupnya. Mandi Peluh. Ah, ha, dia mandi. Tapi gambar ni mana ada orang mandi. Ada tak kolam renang? Ada tak bilik air? Tidak ada kan murid-murid. Jadi mandi peluh bermaksud bekerja dengan keras. Dua ha, orang buruh kasar ni bekerja dengan kuat. Bila kita kerja, apa akan jadi badan kita akan mengeluarkan peluh, baju kita akan basah. Itu yang di dikatakan sebagai mandi peluh. Faham ya murid-murid? Bagus. Okey. Ini cuba kita lihat. Senaraikan simpulan bahasa yang berkaitan dengan ayam. Okey, gambar ni menunjukkan ayam, seekor ayam. Okey, boleh tidak murid-murid berfikir, ada tak simpulan bahasa yang berkaitan dengan ayam? Siapa pandai? Cikgu hendak tengok pada pagi ini siapa yang membuat ulang kaji. Ada tidak? Ah, bagus murid-murid. Ada orang, ada murid dia sudah memahami dan menyenaraikan ditulis senarai tu murid kena tulislah okey contoh di sini okey kita tengok gambar ayam ni okey contoh simpulan bahasa yang berkaitan dengan ayam rabun ayam ada tak ayam di situ ha itu yang cikgu hendak kaki ayam aja aja ayam tidur tidur ayam ayam tambatan dan sebenarnya ada lagi beberapa simpulan bahasa yang berkaitan dengan ayam. Yang ini semua berkaitan dengan gambar yang cikgu paparkan sebentar tadi. Okey, berkaitan dengan ayam. Tetapi cuba murid-murid fikirkan. Ada tak rabun ayam tu menunjukkan ayam? Tidak ada kaitan. Ah, itu yang dikatakan kita ada maksud di belakangnya ada maksud tersirat, maksud yang kita tidak nampak kaki ayam. Bukan menunjukkan kaki ayam itu. Ajak-ajak ayam. Tidur-tidur ayam. Ayam tambatan dan sebagainya. Kalau ayam goreng boleh tak murid-murid? Boleh tidak? Ah, bagus. Tidak boleh. Ayam goreng itu bukan simpulan bahasa. Ha, pandai pun. Okey. Cuba lihat gambar ni. Ada hati. Ha, ah, siapa yang belah potong hati dia? Okey. Ha. Ah dah menjadi dua. Apa simpulan bahasa yang berkaitan dengan hati? Ha, siapa pandai? Okey, bagus murid, okey. Ha, ah, yang ini jawapannya simpulan bahasa patah hati. Ya, ha, hatinya patah. Bagus, okey. Seterusnya. Okey, cuba lihat ya. Okey, murid-murid. Okey, kita ada ulat di atas ada buku. Apa simpulan bahasanya? Ulat. Apa? Buku. Bagus. Okey. Seterusnya. Okey. Kita lihat. Ha, jadi siapa boleh fikir ni? Ada kaki. Ada seorang lelaki. Apa dia sedang buat? Apa jawapannya? Okey. Bagus. Okey. Kaki botol. Ha, bagus murid. Okey. Ada murid dia sudah tahu. Bila kalian nampak grafik. Okey. Kalian haruslah faham Okey dan terus mengaitkannya dengan simpulan bahasa yang tepat. Sebab peperiksaan UPSR kita ada soalan grafik yang memaparkan grafik sedemikian dan murid haruslah menulis simpulan bahasa yang sesuai. Okey. Ah, yang ini apa? Yang ini mudah. Ada telinga? Sebelah telinga tu apa tu? Ah, periuk ke? Cerek ke? Cerek? Ah, okay, bukan. Yang ni kuali. Jadi telinga apa? Kuali. Okay, bagus. Okay, telinga kuali murid-murid. Bagus. Okay, seterusnya. Okay, apa ini? Ah, siapa pandai? Ah, ya, yeah, bagus murid. Okay, buah. Ada buah? Ada tangan. Okay, buah. Tangan. Bagus. Murid yang berjaya menjawab soalan dengan betul ni tanya cikgu ucapkan. Eh. Buah tangan. Okey. Yang ini. Ah, apa ni? Yang ini kita panggil apa? Ah, ada ada murid dia tanya ibu bapa, okey. Ah, kena cuba jawab dengan sendiri. Dia tanya ibu bapa yang ada di sebelah, abang yang ada di sebelah, okey. Cuba jawab sendiri, okey. Yang ini berat tulang. Okey, mungkin kalian boleh katakan ringan tulang, curi tulang, apa-apa sahaja yang berkaitan dengan tulang. Okey gambar ni apa gambar ni murid-murid okey ada asam okey sebelah asam tu apa tu yang warna putih tu garam ah jadi asam apa ah asam garam ah, jadi ada maksudnya yang ini barulah kita belajar tajuk tu okey maksudnya berlainan jadi asam garam bermaksud pengalaman okey yang itu contoh simpulan bahasa. Jadi mungkin murid-murid ada idea, okey murid yang belum faham lagi apa itu simpulan bahasa, aa, bolehlah aa, membuat ulang kaji. Berdasarkan slide yang saya paparkan tadi, simpulan bahasa. Jadi tajuk yang kedua Perumpamaan. Ha, apa tu? Panjang eh. Perumpamaan. Kita lihat apa itu perumpamaan perbandingan atau kiasan untuk menyampaikan maksud tersirat. Jadi ada maksud tersirat. Maksudnya maksud yang kita perlu fikirkan. Okey yang tidak ada pada kata-kata. Jadi apa yang disebutkan? Perumpamaan ialah perbandingan. Banding sesuatu kemudian dengan menggunakan bahasa yang indah. Okey, cuba kita tengok apa itu perumpamaan. Okey. Ah, perumpamaan di hadapan perumpamaan kita ada bagai seperti ibarat macam umpama. Ah, yang ni semua bermula pada awal kata perumpamaan. Cuba kita tengok. Ah. Okey, ini perumpamaan. Seperti, nampak tak di hadapan tu ada seperti. Ayat pertama ada seperti, ayat kedua, tiga, empat. Okey, semua seperti, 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 seperti. Okey, bila kita jumpa saja seperti, seperti, seperti. Jadi kita sudah tahu yang ini bukan simpulan bahasa. Manakala yang ini perumpamaan. Okey, yang ini perumpamaan. Eh? Okey, jadi perumpamaan Okey yang pertama seperti cincin dengan permata seperti katak di bawah tempurung seperti kacang melupakan kulit seperti bulan jatuh ke riba ah ha, yang ni ada maksud yang tersirat jadi cuba kita tengok seperti bulan jatuh ke riba kalau bulan bulan dari langit jatuh ke riba kita apa akan jadi kita akan mati kan ha bulan jatuh ke riba jadi yang ini sebenarnya tidak ada realiti tidak ada kebenaran tapi mempunyai maksud yang berlainan tersirat seperti bulan jatuh ke riba apa maksudnya siapa tahu ha bagus maksudnya mendapat keuntungan atau seseorang yang bertuah ha dia bertuah balik-balik rumah dia nampak ada kereta baharu di hadapan rumah dia. Bapa dia beli kereta baharu atau ayahnya mendapat hadiah kereta baharu. Jadi, situasi seperti berikut dikatakan seperti bulan jatuh keriba. Jadi, maksud yang berlainan. Okey. Cuba kita tengok ayat yang menggunakan perumpamaan. Ada murid yang dia terkejut apabila dia jumpa perumpamaan. Ha, cikgu, apa itu perumpamaan? Dia nak sebut pun dia teragak-agak. Jadi, belajar dengan seronok. Jangan menyusahkan diri anda. Ya, murid-murid? Okey, pertama. Penduduk di kampung itu hidup seperti aur dengan tebing. Mereka hidup bermuafakat. Jadi, cuba kita tengok yang berwarna merah yang diserlahkan dengan warna merah seperti aur dengan tebing jadi kita sudah tahu nampak sahaja seperti sememangnya ayat itu mempunyai perumpamaan seperti aur dengan tebing ayat kedua kalai seperti kacang melupakan kulit dia tidak pernah melawat ibunya kacang lupakan kulit Ah, dia tidak mengenang ibu bapa dia. Jadi apa yang cikgu ingin jelaskan di sini sebenarnya okey apabila murid-murid melihat ayat sesuatu ayat murid-murid harus mengetahui sama ada apa yang kalian lihat itu simpulan bahasa atau perumpamaan. <tuh> Jadi apabila kalian melihat begini kalian sudah tahu sebab kita ada seperti Okey Seterusnya Steven amat menyayangi anaknya Anaknya dijaga seperti menatang minyak yang penuh ha, Seperti men menatang minyak yang penuh Menjaga anak dia dengan Begitu Penuh dengan kasih sayang Dikatakan sebagai menatang minyak yang penuh Faham ya murid-murid Okey jadi sebenarnya Perumpamaan ini sangat berguna apabila kita menghasilkan ac kita tulis karangan kita tulis ayat-ayat yang gramatis okey kita haruslah kita boleh menggunakan perumpamaan perumpamaan akan menjadikan sesuatu ayat itu lebih gramatik okey seterusnya okey okey murid-murid lihat, lihat gambar ni okey gambar ni menunjukkan apa kulit kacang. Ah, tadi je cikgu dah uh, mengajar kalian okey berkaitan dengan kacang. Okey, apa peribahasa okey? Apa perumpamaan yang berkaitan dengan kacang? Okey. Seperti kacang melupakan kulit. Bagus murid-murid. Okey. Ah, lihat gambar ni. Okey. Gambar ni menunjukkan seekor burung. Ah, burung apa ni? Apa nama burung ni? Kita kata apa? Ah, burung Burung apa? Burung hantu. Kita kata apa? Okey, burung pungguk. Ah, jadi seperti pungguk rindukan bulan. Okey, pungguk rindukan bulan. Apa maksud pungguk rindukan bulan? Bermaksud kita mengidamkan sesuatu yang sememangnya kita tidak akan dapat. Contoh, kita tak akan dapat benda tu. Kita tidak akan Uh, memperoleh sesuatu tetapi kita idamkan kita suka sangat contoh burung pungguk ni burung pungguk ni sebenarnya rindu okey dia rindu dekat bulan dia hendak kahwin dengan bulan boleh tak burung berkahwin dengan planet tidak logik kan murid-murid jadi memang walaupun pungguk ni dia lama suka dekat bulan tetapi perkara ini tak akan menjadi realiti tidak akan terjadi jadi yang itulah dikatakan sebagai seperti pungguk rindukan bulan. Ha oh, duduk sini contohnya kita bermimpi saya hendak menjadi sultan. Saya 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 hendak menjadi raja sesuatu yang tidak akan terjadi. Itu yang dikatakan seperti pungguk rindukan bulan. Faham ya? Okey, seterusnya. Okey, cuba tengok jalan ini. Jalan ni macam mana? Berbengkang bengkok. Ah, tidak lurus. Jadi jalan yang jalan raya atau jalan yang bengkang-bengkok sebegini, okey apabila kalian pergi ke Cameron Highlands mungkin melalui jalan yang sebegini. Jadi jalan yang sebegini kita kata apa? Perumpamaan. Seperti apa? Apa apa apa. Siapa tahu? Cuba fikir. Ah bagus ada murid dia dah dapat bagus tanya. Okey seperti ular kena palu. Okey ular tak ular palu bermaksud pukul ambil kayu kita pukul pukul ular. Okey jadi bentuk badan ular tu bagaimana? Ah jadi bentuknya yang lurus mungkin apabila kita pukul palu ular itu akan menjadi uh, kita ada satu corak. Okey itu yang dikatakan ular kena palu macam ular lah jalan tu. Okey. Ah, yang ini. Yang ini ramai murid tahu sebab peribahasa ni mungkin anda pernah belajar dalam bahasa Tamil. Okey, ada kata. Okey, atas kata tu ada apa? Tempurung. Ah, seperti kata di bawah tempurung. Kata di bawah tempurung ni orang yang macam mana murid-murid? Orang yang pandai ke atau orang yang Ah, tidak pandai. Ah, kita tidak boleh kata bodoh ha? Jangan menggunakan kata-kata yang boleh menyinggung seseorang Tidak pandai, dia cuma tidak pandai okay? Jadi kata di bawah tempurung orang yang tidak pandai Mungkin dia tidak melayari internet Dia tidak membaca surat khabar Maka dia tidak tahu apa yang berlaku di sekelilingnya Isu-isu semasa dia tidak tahu. Okey, orang seperti Inilah yang dikatakan sebagai seperti katak di bawah tempurung. Ah ada cincin ni. Ha, ah, apa peribasanya? Siapa dapat? Seperti, ya bagus. Seperti cincin dengan permata. Okey, ah ha, maksudnya pasangan yang secocok. Okey, kita pergi majlis perkahwinan, kita lihat pengantin lelaki, pengantin perempuan dua-dua sama, seorang pengantin perempuan cantik kakak tu, ha, pengantin lelaki. Okey, ah ha, manakala abang tu pula kacak ha, sama-sama Ke, kecantikan ni sama tu kita kata cincin dengan permata. Ah ha, yang ini apa? Ah, ada kawan Okey kawan kamu Okey ah, Apa-apa mereka sedang buat Bergaduh Jadi ada anjing Ada kucing Sedang bergaduh Jadi kita kata apa Siapa tahu Seperti Ya bagus Tania diucapkan Okey Seperti anjing dengan kucing Orang yang suka apa Anjing dengan kucing ni apa Berkawan ke ah, Mereka kalau bertembung Anjing dengan kucing ni Mesti bergaduh Okey jadi orang yang suka bergaduh. Okey. Ah oh, yang ini apa? Ada monyet, ada bunga dia makan bunga tu. Kalau kita kita dapat bunga kita buat apa? Kita letak dalam pasu. Kalau budak perempuan dia dapat bunga mungkin dia letak kat rambut dia, kat kepala dia hias, tapi monyet ni tengok dia buat apa. Dia dapat saja bunga ni dia makan. Ha ah, di kan bunga tu okey jadi kita kata apa seperti kera mendapat bunga kera ni monyet jugalah ha? spesies monyet okey seperti kera mendapat bunga dia bagilah kat dia apa dia akan koyak-koyak dia akan rosakkan benda tu itu yang dikatakan kera mendapat bunga faham ni okey seterusnya ha ah, yang ini apa eh ya? yang ni apa ni yang ini labu okey dalam labu ni ada apa Nampak tak? Siapa dapat tu? Ulat ke? Bukan. Ada tikus. Ha, dalam labu ni ada tikus murid-murid. Jadi apa kita kata? Seperti apa tikus? Apa labu? Ya, bagus. Seperti tikus membaiki labu. Okey. Boleh tak kita minta bantuan? Hai tikus, tikus-tikus. Boleh tak tikus tolong a baiki labu saya labu saya ni rosak kalau kita beritahu tikus apa tikus tu akan buat dia akan merosakkan lagi adakah tikus pandai membaiki labu tidak dia akan merosak mengorek dan membinasakan labu tu sama juga ada orang dia akan dia sebenarnya dia tidak tahu membaiki sesuatu barang tetapi dia akan merosakkan barang itu ha contohnya adik kamu dia ambil jam tangan kamu dia nak baiki jantangan kamu, dia kopek, dia keluarkan semua akhirnya tidak boleh pasang semula. Yang itu dikatakan adik kamu tu seperti apa murid-murid? Seperti tikus membaiki labu. Ha, dahlah dia tak tahu membaikinya tetapi merosakkannya pula. Okey, seterusnya. Oh, yang ini ini? Ha, yang ni apa ni? Ah, siapa ada nenek kat rumah dia tahu. Ah, ada nenek yang suka makan apa? Sirih Eh? Okey, yang ini kawan sirih apa? Ya, yeah, bagus. Pinang. Jadi ada tak perumpamaan yang berkaitan dengan pinang? Seperti ah, pinang apa? Bagus. Okey. Seperti pinang dibelah dua. Apabila pinang ni kita belah dua, kedua-dua permukaan yang dibelah berbentuk kita tengok coraknya sama, dua-dua tu sama. Ha, seperti pinang di belah dua bermaksud sama maksudnya dengan seperti cincin dengan permata. Pasangan yang secocok. Okey, ha. yang ini ada tangga. Okey, budak ni sedang berbatuk. Ha, apa ni? Siapa pandai? Yang ni agar sukar sedikit. Ha. Okey, seperti ada tangga, ada batuk. Okey, seperti melepaskan batu di tangga. Apa maksudnya? Boleh tak kita lepaskan batu di tangga? Okey, jadi bermaksud membuat sesuatu kerja sambil lewa. Dia tidak bersungguh-sungguh. Bila cikgu bagi kerja rumah, dia tidak akan menyiapkan kerja rumah itu. Membuat kerja separuh jalan. Kerja yang tidak lengkap. Kap. Membuat kerja sambil lewat ha? Dia bermain-main ketika buat kerja Dan tidak menyelesaikannya Tidak serius dalam membuat sesuatu tugasan Orang seperti ini kita katakan Seperti melepaskan batuk di tangga ha, Sebenarnya batuk ni Bahasa Jawa eh Batuk Ejaannya lain aa, Gayung Maksudnya gayung yang kita gunakan Pencedo air Jadi pada zaman dahulu Okey, apabila kita hendak masuk ke rumah seseorang, kita mestilah membasuh kaki kita. Jadi, dia ambil pencedok itu dan meletakkannya di atas tangga batuk. Nama, jadi, batuk tu nama gayung. Eh? Okey, jadi letak atas tangga apa akan jadi? Apabila orang lain turun tangga, dia akan terpijak, tergelincir dan jatuh. Itu yang pada mulanya dikatakan seperti melepaskan batuk di tangga. Akhirnya, bila disebut, okey, kata itu dah berubah menjadi batuk. Ha, batuk pula. Okey. Jadi wala bagaimanapun kita masih menulis batuk di tangga. Membuat kerja tidak bersungguh-sungguh. Okey. Sekarang kita masuk bidalan. Okey. Kita sudah tengok. Okey. Di bawah peribahasa. Sebentar tadi. Cikgu dah berkongsi mengenai simpulan bahasa. Seterusnya perumpamaan. Yang bermula seperti-seperti-seperti. Okey. Dan sekarang kita tengok bidalan ah anak peribahasa yang lain seterusnya yang ketiga bidalan apa itu bidalan okey bidalan merupakan ungkapan pendek yang digunakan untuk memberi pengajaran atau nasihat sama dengan simpulan bahasa sama dengan peribahasa bidalan juga digunakan untuk mengajar kita memberi nasihat kepada kita tetapi apa perbezaan kita tengok motifnya sama tujuannya sama okey tidak dimulai dengan kata-kata bandingan seperti ibarat dan laksana. Jadi yang ini tidak ada kata-kata bandingan. Okey. Ibarat dan laksana. Okey. L di situ huruf besar. Eh. Sebenarnya huruf kecil. Eh. Okey. Ralat di situ. Okey. Jadi seperti ibarat dan laksana kita tidak guna untuk bida bidalan. Jadi kita tengok. Jadi mempunyai unsur moral ditandai dengan kata-kata biar ingat jangan ha itu bidalan nampak kan mula dengan biar ingat jangan ah ha, kalau bermula begitu itu yang itu kita kata bidalan okey ada dua bahagian bidalan ni biasanya ada dua bahagian kita tengok bahagian pertama ayat tu dia, dia ada maksud kemudian bahagian kedua ada pematah ha kita tengok bawah buat baik berpada-pada Uh, bahagian pertama eh. Buat jahat jangan sekali. Ha, uh, itu kita jangan. Tadi ada tak jangan? Nah, jangan buat jahat. Jadi buat baik berpada-pada. Buat jahat jangan sekali yang ni bidalan. Okey kemudian sesal dahulu pendapatan. Sesal kemudian tidak berguna. Yang ni lebih panjang kan? Ha, yang ni mungkin murid sering dengar. Sesal dahulu pendapatan. Sesal kemudian tidak berguna. Okey jadi Contoh bidalan yang lain. Ada padi semua kerja jadi. Ada beras semua kerja deras. Ha oh, yang ini. Sedap. Bila kita dengar bunyi dia sedap kita ada padi semua kerja jadi, ada beras semua kerja buat dengan deras. Okey. Untung sabut timbul. <coughs> Untung batu tenggelam. Ha oh, ya, ini masih bidalan. Okey, seterusnya kita tengok kata-kata hikmah. Okey, kata-kata hikmah, okey masih di bawah Uh, peribahasa. Okey, kita juga belajar, okey, kata-kata hikmah pada hari ini, okey. Apa itu kata-kata hikmah? Kata-kata yang diungkapkan oleh orang bijaksana, orang yang pandai, mereka mencipta kata-kata hikmah, okey, slogan hikmat itu, eh? okey. Jadi, menjadi panduan hidup kita. Ha, kita boleh jadikan kata-kata ini sebagai panduan dalam hidup kita. Contoh, Bertangguh itu pencuri masa. Ha, buat kerja jangan tangguh. Siapa yang kata ni? Ha, orang yang bijaksana mencipta kata-kata hikmah atau kita kata kata-kata hikmat, okey. Seterusnya. Hidup bahasa, hiduplah bangsa. Begitu pentingnya bahasa untuk sesuatu masyarakat. Kalau ada bahasa barulah bangsa itu akan hidup seterusnya kata-kata hikmah lagi bersatu teguh bercerai robo ha yang ni pun kata-kata hikmah okey seterusnya kita tengok pepatah murid okey apa itu pepatah yang ni untuk uh, sebagai tambahan okey murid harus sebenarnya kalian tidak perlu hafal apa itu pepatah apa itu bidalan uh, dan sebagainya yang ni untuk pengetahuan murid-murid sahaja okey jadi susunan berangkap dan mempunyai pengulangan kata. Ada kata yang berulang di sini. Okey. Indah kabar dari rupa. Contoh yang ini pepatah. Ukur baju di badan sendiri. Okey. Bulat air kerana pembentung bulat manusia kerana muafakat pepatah. Ya yeah, murid-murid? Okey seterusnya. Okey masuk telinga kanan keluar telinga kiri. Contoh pepah. Okey. Dan juga kita tengok bandingan semacam. Yang ini masih di bawah perumpamaan. Okey, bandingan semacam menunjukkan sifat keadaan seseorang atau sesuatu benda secara perbandingan. Bermaksud kita banding sesuatu dengan sesuatu yang lain. Okey, contoh. Kita nak kata hitam. Hitam kita banding dengan apa? Boleh tak kita kata hitam seperti rambut? salah sebab ada rambut yang berwarna putih, ada rambut yang berwarna hijau. Sekarang orang dye, warnakan rambut. Jadi kita nak bandingkan, bandingkan semacam sesuatu yang paling maksimum. Contoh, okay. hitam seperti arang. Arang ni memang tidak boleh dipertikaikan. Sememangnya arang berwarna pemerik hitam. Ada tak arang berwarna putih? Ada ya? Okay, setahu cikgu tidak ada. Ah, contoh yang itu dikatakan pandingan semacam. Okey, cantik seperti apa murid? Bagus. Bidadari. Okey, kalau bidadari bermaksud apa? Pari-pari eh, okey. Bidadari bidadari paling cantik. Ada tak orang lain yang boleh yang sama cantik dengan bidadari? Tidak ada. Kalau mungkin kita sebut nama manusia cantik seperti misalnya Aishwarya. Ha, mungkin tahun hadapan ada yang lebih cantik daripada orang itu. Jadi yang ini sebenarnya tidak boleh dibandingkan. Maksimum, tahap tertinggi itu dikatakan bandingan semacam. Okey, contoh. Okey, cantik macam bidadari. Eh? Bukan bunga di sini. Okey, cantik macam bidadari. Luas macam laut. Okey, ya murid-murid. Eh? Cantik macam bidadari. Eh? Bukan bunga di situ, ralat. Okey, luas macam laut sebo macam lebah rajin macam semut kuat macam badang tengok di situ badang b huruf besar sebab badang ni nama orang kurus macam lidi okey jadi uh, tolong baiki okey cantik macam bunga di situ salah sebenarnya cantik macam bidadari okey okey seterusnya cuba kita lihat latihan peribahasa yang kita pelajari tadi. Okey. Nah, nyatakan simpulan bahasa yang sesuai. Bila kita tengok gambar ni, apa simpulan bahasanya? Okey. Raja sehari. Jadi, orang yang berkahwin kita kata raja sehari simpulan bahasa. Okey, jadi seterusnya peribahasa yang sesuai nyatakan peribahasa yang sesuai. Ha tadi simpulan, sekarang peribahasa. Bila soalan tanya simpulan bahasa, murid-murid kita hanya jawab simpulan bahasa sahaja. Raja sehari. Tetapi apabila soalan tanya soalan kemukakan peribahasa, kita mestilah menjawab mana-mana yang ada di bawah peribahasa. Mungkin kita boleh jawab simpulan bahasa, kita boleh jawab pepatah, kita boleh jawab bidalan, bandingan semacam dan sebagainya. Okey, jadi yang ini seperti cincin dengan permata. Boleh juga jawapan ini diterima. Jawapan ini diterima juga betul sekiranya menyoal mengenai simpulan bahasa. Okey. Yang ini nyatakan simpulan bahasa yang sesuai gambar ni menunjukkan aa, ada beberapa orang sedang bekerja, okay, membuat bangunan, membina bangunan ini. Jadi nyatakan simpulan bahasa yang sesuai, okay? Ah, simpulan bahasa ringan tulang. Jadi ingat simpulan bahasa biasanya dia dua, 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 okay? Jadi ringan tulang, rajin bekerja misalnya. Okey, seterusnya. Nyatakan peribahasa yang sesuai. Ingat murid-murid, kalau peribahasa kalian ada peluang untuk menjawab mana-mana yang di, uh, yang kita tahu. Misalnya, cikgu ulang sekali lagi. Okey, peribahasa kita boleh jawab. Simpulan bahasa, perumpamaan, peperiksaan, patah bidalan dan sebagainya. Kalau peribahasa, kalau soalan tanya peribahasa selamatlah kalian sebab peribahasa tajuknya luas. Okey. Kalau simpulan bahasa kita hanya boleh soalan yang yang tadi. Okey, kalau soalan tanya simpulan bahasa kita hanya boleh menjawab simpulan bahasa sahaja yang lain tidak boleh. Contoh di sini bila soalan tanya nyatakan simpulan bahasa yang sesuai ada murid menjawab seperti melapah apa-apa salah. Tidak boleh. Yang ini simpulan bahasa kita hanya jawab ringan tulang. Ada dua dua dua. Kita tidak boleh jawab ha, okay. contoh yang ni. Berat sama dipikul. Ringan sama digunjing. Seperti aur dengan tebing. Boleh jawab di sini. Bukannya di sini. Bila simpulan bahasa kalian tidak boleh jawab seperti aur dengan tebing. Salah jawapan nanti. Okey jadi yang ini peribahasa berat sama dipikul contoh ringan sama di jinjing. Aa, kalian bolehlah jawab pepatah, bidalan dan sebagainya untuk soalan tadi. Jelas ya eh? kalau peribahasa jawapannya aspeknya luas. Okey kalau simpulan bahasa kita pilihan kita terhad. Ha kita terhad kita jawab simpulan bahasa sahaja. Jelas ya murid-murid? Okey, seterusnya. Bandingan semacam. Okey, kita lihat latihan bandingan semacam. Okey. Amin sangat degil. Seperti ah ha, dia degil seperti apa? Jadi, cuba kita tengok di sini apabila kita membaca soalan, kita kena cari kata kuncinya, okey. Di sini kata kunci untuk soalan ini degin. Okey, jadi degin seperti apa? Siapa boleh jawab? Ya, yeah, bagus. Jadi cuba kita tengok. Apa jawapannya? Keldai. Bagus. Tanya untuk murid yang dapat menjawab dengan betul. Seterusnya, nombor dua. Gurunya memakai selendang berwarna kuning seperti. Ya. Ha, jadi, jadi di sini kuning seperti apa? Apa murid-murid? Ha, seterusnya kuning seperti kunyit. Okey, kunyit eh, kuning seperti kunyit. Okey, seterusnya. Baju yang dipakainya mahal seperti apa? Mahal seperti apa? Siapa benda? Plastik ya? Okey, tidak. Mahal seperti belian. Ya, tanya untuk murid yang jawab dengan betul. Okey, soalan yang berikut, yang keempat. Buddha itu sememangnya jahat seperti. Dia jahat macam apa? Siapa tahu? Cuba jawab. Fikir. Ah, Murid-murid kena jawab sendiri. Tidak boleh tanya orang yang ada di sebelah. Ya, yeah, bagus. Tanya. Jawapannya hantu. Jahat seperti hantu. Hantu ada tak hantu yang baik? Tidak ada. Jahat ni. Eh? Hantu jahat. Okay seterusnya. Rumah divagar luas macam ah oh, rumah dia luas luas macam apa ni? Okey. Luas macam laut. Nah, oh, luas macam laut. Ingat tu, okey. Mukanya kelihatan pucat macam. Muka dia jadi pucat macam apa? Siapa dah? Ah, oh, pucat maksud dia kekurangan darah. Tidak ada darah, pucat muka dia pucat macam Mayat, mayat tu apa mayat? Ha, orang yang sudah meninggal dunia ha, Kita kata apa? Mayat lah, badan dia tu, jasad lah. Jasadnya kita panggil mayat lah kalau tidak ada nyawa Pucat, okay. seterusnya Taufik merupakan garis untuk keluarganya Merupakan apa? Siapa pandai? A kaki bangku, B iri hati, C atas pagar, D anak emas. Siapa dapat jawapan? Okey. Jawapannya. Ya, betul. Anak emas. Jadi Taufik merupakan anak emas untuk keluarga. Walaupun jawapan D anak emas, kalian wajarlah mengetahui pilihan yang lain. Okey, contoh kaki bangku. Kalian juga harus mengetahui apa maksud kaki bangku. Apakah maksud iri hati? <coughs> Apakah maksud atas pagar? Kalian juga harus mengetahui semua maksud walaupun A bukan jawapannya, B bukan jawapan dan C juga bukan jawapannya. Kita harus mengetahui semua maksud tersirat. Itu yang dikatakan tersirat. Tetapi untuk hari ini, cikgu tidak dapat menjelaskan semua pilihan jawapan sebab kita kesuntukkan masa. Jadi cikgu hanya bincangkan jawapan yang betul. Okey kita lihat nombor 8. Madan meminta balik hadiah yang diberikannya kepada Salmi. Madan digelar. Oh, Madan ni kita panggil apa? Dia minta balik. Hari ni Madan bagi hadiah, esok dia minta balik. Ha, uh, Madan ni digelar. Ya, yeah, bagus murid-murid. Okey, Madan digelar. Buru siku. Okey. Nombor sembilan. Mutu sangat sombong. Dia dipanggil garis oleh kawan-kawannya. Mutu sangat sombong. Dia dipanggil apa? Orang yang sombong. Kita panggil apa? Ya, bagus. Hidung tinggi. Sepuluh. Tulisannya yang seperti garis sememangnya sukar untuk dibaca. Sukar untuk dibaca bermaksud susah untuk dibaca. Tulisan dia, ha, tulisan yang bagaimana? Okey, cuba kita tengok. Cakar. Ayah macam ayam cakar saja ditulis kita tidak tahu apa yang ditulis ni ada murid dia tulis seperti cakar ayam karangan dia pakai tulis tidak kemas langsung tulisan jadi tulisan yang buruk dikatakan cakar ayam okey yang ini contoh soalan yang boleh keluar okey bentuk dan contoh soalan yang akan dikemukakan dalam peperiksaan yang murid-murid okey seterusnya kita tengok perumpamaan. Yang tadi simpulan bahasa. Jadi kita tengok perumpamaan. Jalan ke rumahnya bengkang bengkok. Ah, ha. jalan ke rumahnya bengkang bengkok. Apa jawapan? Siapa pandai? Siapa pandai? Okey, ah, ha. kata kuncinya tadi cikgu ada tunjuk gambar grafik. Ada jalan yang bengkang bengkok. Ah, ha. cikgu ada sebut apa? Jalan ke Cameron Highlands. Ah, ha. bagus. Apa jawapan? Ha, cuba kita tengok. Seperti ular kena palu. Tanya yang dapat jawab tu. Dia ingat. Bagus. Okey, seterusnya. Amin dan Chong selalu bergaduh. Mereka, ha, tadi ada yang cikgu ada tunjuk grafik kan? Ada dua haiwan yang sedang bergaduh tu apa tu? Bagus, seperti anjing dengan kucing, suka bergaduh Yang inilah contoh soalan akan dikemukakan sebegini Okey, seterusnya, Wani, garis Dia tidak pernah membaca surat kabar ha, Tak baca surat kabar, dia tidak tahu Tanya dia, Wani, apakah itu penyakit Covid? Dia tidak tahu Covid, apa itu cikgu Covid? Ha, contoh Okey, jadi Apa jawapan? Ya, yeah, bagus murid-murid. Jawapannya seperti kata di bawah tempurung. Okey, cikgu ingin jelaskan di sini sekali lagi yang ini soalan perumpamaan. Sebab di hadapannya ada seperti-seperti bagai-bagai-bagai. Okey, ha. seterusnya. Nombor empat. Nani tercenggang apabila melangkah ke lapangan terbang Changi. Dia, ha, dia masuk lapangan terbang, dia rasa apa? Nani ni. Okey, apa jawapan? bagai rusa masuk kampung. Ha, dia ni. Bila dia tengok lah lapangan terbang canggih kat mana murid-murid, siapa tahu. Ah ha, bagus, Singapura. Dia, dia, masuk lapangan tu, dia tengok begitu canggih kemudahannya. Jadi dia rasa pelik. Ha, orang kedai kata perak. Okay. Ha, dia rasa pelik. Dia tengok semua tu, dia rasa pelik. Jadi yang tu, Bagai rusa masuk kampung. Okay. Yang ni, contoh soalan perumpamaan. Murid-murid. Okey jadi <coughs> boleh tak murid-murid sebut balik apa yang cikgu kongsi bersama kalian pada pagi ini. Siapa boleh sebut? Ingat balik. Okey kita ulang kaji kita ingat balik apa yang kita belajar pada pagi ini murid-murid ya bagus okey tajuk kita peribahasa. Bagus okey tajuk peribahasa jadi peribahasa ni seperti ibu mak okey jadi peribahasa ni ada anak beberapa orang anak bawaknya ada sub sub okey tajuk-tajuk yang kecil okey peribahasa kita ada apa simpulan bahasa ya bagus kemudian kita ada apa perumpamaan ya bagus kita ada pepatah kita ada bidalan empat yang utama dan seterusnya kita juga belajar pandingan semacam kata-kata apa? Pemberit kata-kata apa? Hik, hikmah dan sebagainya. Okey jadi aa, kita ulang kaji apabila kita belajar sesuatu tajuk kita haruslah ulang kaji sendiri. Apa yang saya belajar hari ini? Apa yang saya dapat? Apa ilmu baharu yang saya terima pada hari ini. Murid-murid harus membuat penilaian kendiri. Adakah kalian faham? Okey, seterusnya. Okey, jadi kesimpulan. Okey, akhir kata, okey kesimpulannya topik yang kita belajar pada pagi ini, okey sebenarnya apa tujuan dia kita tengok? Kenapa ni? Melahirkan insan yang bermoral dan berdisiplin belin ha, ah kita hendak melahirkan manusia yang berdisiplin. Okey jadi bila ada orang membuat kesalahan, okey misalnya kita kata tengoklah dia misalnya, okey bila kita berbercakap dengan orang, kita mesti menggunakan bahasa-bahasa yang sopan, berbudi bahasa, beretika. Jadi bila seseorang contoh kita tengok Abu ni bagi hadiah kepada kita. Esok dia bergaduh, dia minta balik. Jadi kita tidak marah Abu. Kita kata, weh Abu, mengapa engkau ni mengambil balik hadiah yang diberi? Kita tidak menggunakan bahasa yang kasar atau kesat. Kita cuma, kita kata apa, tengoklah Abu ni buruk siku. Ha, buruk siku. Di sini kita nampak tak? Dalam simpulan bahasa buruk siku ni, kita tidak marah kepada Abu. Tapi kita menegurnya dengan, dengan apa murid-murid? sopan menggunakan bahasa yang indah. Itulah yang dikatakan sebagai estetika bahasa keindahan bahasa Melayu. Kita tegur seseorang dengan sopan. Nak marah orang pun tak boleh jerit. Kita kena marah dengan kita tegur dia dengan sopan di mana dia akan insaf. Contoh, okay, ya? jadi menghasilkan penulisan yang gramatis. Seperti mana cikgu terangkan tadi. Okay, siapa anda menghasilkan karangan yang baik, kalian harus menghafal peribahasa dan juga simpulan bahasa untuk menghasilkan penulisan yang lebih gramatis maksud dia yang indah tidak ada kesalahan yang menarik sesuatu yang menarik jadi itulah tadi yang kita belajar simpulan bahasa peribahasa uh, simpulan bahasa perumpamaan okay, pepatah bidalan dan sebagainya okey murid-murid ingat semua ni adalah di bawah tajuk peribahasa okey selamat maju jaya sekian terima kasih murid-murid terima kasih diucapkan kepada cikgu Arul Seri atas pengajaran beliau dengan penerangan yang baik Sehingga murid memahami secara mendalam tentang peribahasa sebentar tadi. Tibalah masa uh, kita ingin uh, mengucapkan terima kasih juga sekali lagi kepada Puan uh, Arul Selvi atas penjelasan yang begitu mantap. Salam sejahtera Cikgu Arul Selvi. Di sini tiada soalan yang dikemukakan oleh murid. Ini bermakna murid-murid pada hari ini jelas dan faham pengajaran Cikgu. Uh, terima kasih Cikgu Arul Selvi. Cik Baru Seri dijemput untuk mengucapkan sepatah dua kata sebagai konklusi webinar hari ini. Iya. Yeah. <coughs> um, uh, saya mengambil kesempatan ini uh, untuk merakamkan jutaan terima kasih kepada kumpulan Sudaroli Valeoli yang sudi memberi amanat kepada saya untuk mengendalikan slot peribahasa pada pagi ini seterusnya pengerusi kesatuan kebangsaan guru-guru sekolah Tamil Melaya Cikgu RP Jayagopalan rakan-rakan seperjuangan dari sekolah jenis kebangsaan Tamil Kulim dan uh, tidak lupa juga Tuan Munshi Dewan Cikgu Devarajan yang banyak membantu saya untuk menjayakan slot kita pada pagi ini. Sekian, terima kasih untuk semua. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Arul Servi atas penjelasan sebentar tadi. Kuis link akan diberikan sebentar lagi. Harap semua murid menjawab kuis tersebut dengan betul. Semoga kamu semua dapat memanfaatkan ilmu yang diperolehi dalam webinar pada hari ini. Jangan lupa bersama webinar Sudar Uli yang banyak memberi input yang bermanfaat kepada anda. Jangan melepaskan peluang ini. Terima kasih juga diucapkan kepada semua murid bersama kami sehingga kini dan terus bersama kami pada webinar-webinar yang akan datang yang tentu akan membantu anda meningkatkan kefahaman sedia ada. Sebelum mengundur diri, Tuan Putri pergi ke Rasah pulang semula sebelah pagi kita bertemu akhirnya berpisah di izin Tuhan bersuah lagi. Terus bersama kami dalam Sudaroli Balai Uli. Sekian, terima kasih.